So sebelum kita masuk kepada rukun yang disertai dengan bacaan, saya tunjukkan kepada kalian ini graf ataupun ini piramid kepada salat kita ini. Yang kita bincangkan hari ini adalah rukun yang kita bincangkan hari ini. Tapi barang diingat, harus diingat, rukun yang kita bincangkan pada hari ini adalah untuk membawa kembali. Masih ingat lagi perbincangan yang lepas? Salat kita ini untuk aqimis salah, tujuannya apa? Lizikri, untuk ingat Allah. Maka kalau salat kita tak kenal pencipta kita, macam mana kita nak ingat Allah? And salat kita tak kenal pun Allah itu sendiri. Kita tak kenal pun, kita tak belajar pun untuk kenal. Macam mana kita nak merasai kenikmatan di dalam salat itu? Kita kalau kerja, kita tak kenal pun siapa majikan kita. Kita rasa macam tak seronok kan. Kita kena kenal. Bila kita kenal, itu menyebabkan kita ada perasaan, kita ada rasa. So untuk ingat Allah. So rukun yang kita bincangkan pada hari ini, ia untuk bawa kita kepada ingat Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika mana kita bercakap tentang untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala, ia tidak sekadar mengingat, tetapi yang lebih jauh daripada itu, kita nak menjadi benar-benar yang disebut sebagai hamba. Masih ingat tak kita baca surah Al-Fatihah? Kalian kita masih kalau masih ingat, bukan memang bukan ingat, memang kita ingat pun. Dan dalam surah Al-Fatihah ayat yang kelima misalnya, kita dah baca banyak kali. Apa yang kita baca? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa maksud dia? Iyyaka, hanya kepadamu, na'budu, kami sembah. Boleh je na'budu iyyaka, boleh je nak macam tu. Tapi antara yang dibincangkan, kenapa tidak dibunyikan dengan na'budu iyyaka, tapi iyyaka na'budu, kerana nak memberi gambaran kepada kita. Kalau kita bercakap tentang disembah kan, kita sembah, na'budu, bila memulakan dengan na'budu, ia memberi gambaran kepada kita sembah Allah, tapi dalam masa yang sama kita boleh sembah yang lain-lain. Kan? Kita sayang akan seseorang, tapi saya sayang juga dengan orang lain. Kan? Dia boleh dibahagi-bahagikan pula rasa itu. Tapi tidak bagi Allah. Iyyaka na'budu, hanya kepada Allah. Hanya kepada Allah. Maksudnya tidak ada selain daripada Allah yang boleh kita na'budu. Daripada kata dasarnya abdun. Abdun, abada, maksudnya hamba. Hamba yang membawa maksud kepada penghinaan dengan sebenar-benar hina. Rendah dengan sebenar-benar rendah. Kepada siapa? Kepada yang maha tinggi, kepada yang maha mulia. Sebab itu kita ini hamba. Bila dia cakap tentang hamba, kita merendahkan diri kita, kita menghinakan diri kita sehina-hinanya. Tapi bukan kita menghinakan diri di hadapan manusia, kita hanya menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita nak jadi hamba. Iyyaka na'budu. Dan dalam perbincangan bahasa yang lebih jauh daripada itu, bercakap tentang abada, abdun, ada kaitan dengan anak panah yang pendek lagi lebar. Dia menggambarkan tentang kukuhnya anak panah itu. Dan kemudian abada juga ada kaitan dengan maksud pohon yang mengeluarkan wangian yang harum. Itu menggambarkan kelembutan. Maka bagi seorang hamba, dia ada dua perkara ini, iaitu kekuatan dan juga kelembutan. Masya Allah, tabarakallah. Dalam erti kata, seorang hamba, dia boleh jadi digunakan oleh tuan dia. Siapa tuan kita? Bila kita cakap tentang kita menghinakan sehina-hinanya hanya kepada Allah, maka tuan kita tidak lain dan tidak bukan, hanya Allah Subhanahu wa taala.